Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penubuhan makmal in vitro di Maktab Rendah Sains Mara MRSM Kuching untuk proses micropropagation atau pembenihan orkid merupakan projek makmal yang pertama di Malaysia adalah hasil kerjasama Persatuan Orkid Sarawak, Saroso dan Kerajaan Negeri Sarawak serta Dewan Bandaraya Kuching Utara. Presidennya Zuri Nawati Zaidil berkata, kewujudan makmal ini adalah untuk memberi pendedahan dan ilmu tentang micropropagation. Ini bagi melahirkan saintis muda yang akan meneruskan usaha dalam memelihara keseimbangan alam sekitar dan biodiversiti. Menurut beliau, program micropropagation ini masih dalam tempoh percubaan dan dimulakan dengan pelajar sekolah bagi mendedahkan mereka dengan pelbagai spesies orkid yang kian pupus. Dalam pada itu, katanya Saroso juga merancang untuk mewujudkan makmal yang sama di sekolah-sekolah lain di seluruh negeri Sarawak. Beliau berkata demikian kepada media selepas perasmian makmal baru in vitro yang dirasmikan oleh isteri Ketua Menteri Dato' Amar Hajah Jumaani, Tuan Ku Bujang di Maktab Rendah.